Hari ini saya telah melawat Athletes Village di Hangzhou dan semua agak terapi. Saya nampak tempat tinggal dan perkhidmatan ISN dan op center untuk Majlis Olimpik Malaysia dengan Majlis Sukan Negara juga teratur. Saya juga telah berpeluang untuk melihat makanan yang dihidangkan kepada atlet kita, terutamanya section halal, dan saya agak puas hatilah dengan apa yang telah disediakan untuk keperluan atlet kita. Setakat ini semua berjalan dengan lancar.